Adakah anda masih menggunakan penapis air sebegini? Pakai aja sebulan dua, dah kotor dan berlumut hijau. Kena pula sentiasa tukar kartrijnya. Dulu, anda tiada pilihan. Sekarang, anda ada dengan pra-penapis air ini. Hai, salam sejahtera semua. Saya Agi dari ATKC Hardware. Hari ini, Agi akan memperkenalkan produk ini. Inilah dia pra-penapis air atau dikenali sebagai water-free filter. Sebagaimana namanya, pra-penapis air ini digunakan selepas meter air anda dan juga sebelum masuk ke dalam penapis air luar rumah anda untuk memastikan air yang lebih bersih dan selamat. Mari kita lihat secara dekat pra-penapis air ini. Ini adalah bahagian atas, diperbuat daripada tembaga. Ini bahagian masuk air dan bahagian keluar air. Macam mana Agi tahu? Sila rujuk arah anak panah ini. Ini adalah bahagian badan, diperbuat daripada poly-carbonate, dan bahagian ini dipanggil flush valve untuk membuang sisa-sisa kotoran dan menapan di dalam air. Jom, mari kita lihat bahagian dalam pra-penapis air ini. Inilah dia jaring stainless steel grade 316. Pre-filter atau pra-penapis air ini mempunyai kejituan penapisan 40 hingga 60 mikron dengan kadar kelajuan sehingga 3000 liter air sejam. Malah ia mampu menahan tekanan sehingga 16 bar. Untuk pengetahuan anda, tekanan bekalan air yang masuk ke rumah kita dalam lingkungan 2 hingga 4 bar. Jadi, apakah kelebihan menggunakan pra-penapis air ini? Nombor 1, kecil, kompak dan boleh dimuatkan di ruangan yang sempit. Kedua, butiran kotoran atau mendapan yang melebihi 60 mikron pasti terperangkap di dalam pra-penapis air ini. Nombor 3, pemasangan pra-penapis air ini boleh mengurangkan beban dan memanjangkan tempoh hayat kartrij penapis air luar rumah anda. Nombor 4, setiap kali berlakunya penyelenggaraan atau gangguan bekalan air, kehadiran pra-penapis air mampu mengurangkan kesan kotoran dan pencemaran. Nombor 5, melindungi peranti atau peralatan elektrik anda seperti mesin basuh, pemanas air dan juga kelengkapan tandas. Diharap penjelasan ringkas tentang pra-penapis air ini akan membawa penjimatan dan menjamin bekalan air yang lebih selamat dan bersih untuk keluarga anda. Sehingga kita berjumpa lagi, saya Agi dari ATKC Hardware. Bye-bye.